Sila Ustaz Isman. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'in. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa ala zalimin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, kita rapatkan kesyukuran Allah SWT. Nampak semua sihat Datuk Ibrahim pun sihat, nampak ya. Yang lain-lain Datuk Zabir. Okey, kita mulakan pengajian kita. Bermula daripada 42. Okey, ambil berkat, baca seorang. 42, 43, 44, 45. Baca 3 ayat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum man yanzuru ilaik afa anta tahdil umya walau kanu la yubsirun. Inna Allah la yazlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Okay. Ayat 43, 45, 46 Okay, kita ambil terjemah dan kita tafsirkan Ayat 43. Wa minhum, dan di kalangan mereka, iaitu orang-orang musyrikin, may yanzuru ilai, orang yang memandang kepadamu, tapi dia pandang zahir aja mata dia pandang Rasulullah, tapi hatinya tidak Afa anta tahdil umya, maka adakah engkau wahai Muhammad boleh memberi petunjuk, tahdil umya, kepada orang yang buta, bukan buta mata tapi buta hati, walau kanu la yubsirun, sekalipun mereka la yubsirun, tidak melihat, iaitu dengan mata hati mereka. Ayat 43 tafsir aja. Di kalangan orang musyrik itu ada yang zahirnya melihat, memandang kepadamu Muhammad, tetapi mereka tidak melihat cahaya iman. Dia tak nampak iman walaupun dia mendengar dakwah Rasulullah, mendengar Al-Quran, tapi dia tak nampak kebenaran iman, cahaya iman. Maka oleh sebab itulah, walaupun diperjelaskan oleh Rasulullah, diperlihatkan oleh Rasulullah, tapi tidak sedikit pun memberi manfaat kepada mereka. Zahir tengok Rasulullah, pandang, dengar, tapi tak berkesan kepada hati mereka.
Jadi Allah kata afa anta tahdil umya, adakah engkau mampu memberi petunjuk kepada orang yang buta, orang yang buta hati? Dan memang kerja Muhammad bukanlah memastikan petunjuk itu diterima, tapi kerja Muhammad menyampaikan. Maka sebab itulah engkau tidak, begitu juga engkau tidak mampu untuk memberi hidayah kepada mereka, kepada orang-orang musyrikin yang tidak mahu mendengar kebenaran dengan mendengar untuk menerima. Mereka mendengar tapi bukan untuk menerima. Begitu juga walaupun mereka melihat kepada engkau, mereka melihat bukan untuk sebagai penglihatan menerima. Maka sebab itulah kau tak mampu memberi hidayah kepada orang macam ni. Dia mendengar tapi bukan nak mendengar untuk menerima. Dia melihat engkau tapi tidak melihat untuk menerima dakwah. Maka mereka tidak dapat hidayah. Ini ada diterang oleh ayat ni. Zahirnya mereka melihat, memandang kepada Rasulullah, tapi hakikatnya mereka bukan melihat dengan ikhlas untuk mendengar, untuk menerima dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat 44, innallaha, sesungguhnya Allah, la yazlimun nasa, tidak menzalimi manusia, syai'an, sedikit pun, walakinnan nasa, tetapi manusia, anfusahum, terhadap diri mereka, yazlimun, menzalimi, menganiaya. Jadi Allah kata Allah tak menzalimi manusia sedikit pun, tapi mereka, manusia itu sendiri, menzalimi diri mereka sendiri. Tafsirannya, ketahuilah bahawa Allah Ta'ala tidak menzalimi manusia sedikit pun, dan Allah tidak akan mengiqab, menghukum, menyeksa seseorang dengan dosa yang dia tidak lakukan. Kalau dia tak lakukan dosa itu, Allah tak akan iqab. Yang Allah iqab ialah dosa yang dia lakukan. Kalau manusia itu buat dosa, Allah iqab lah, Allah hukum. Tetapi manusialah, dengan perbuatan mereka melakukan maksiat. Maka sebab itu Allah hukum mereka. Dosa maksiat yang dilakukan, maka diperkirakan oleh Allah, diiqab, dihukum oleh Allah SWT. Begitu juga walakinnan nasa anfusahum yazlimun, manusia menzalimi diri mereka sendiri. Bagaimana mereka menzalimi diri mereka sendiri? Ialah kerana mereka terjebak ke dalam syirik, menyekutukan Allah, dan juga kerana mereka melakukan maksiat. Maka sebenarnya mereka lah yang menzalimi diri mereka sendiri. Maka sebab itu berhak Allah SWT mengiqab mereka, menghukum mereka. Ini masuk ayat 44 45. Wa yahma yahsyuruhum, dan pada hari Allah menghimpunkan mereka, iaitu di padang mahsyar. Ka'allam yalbathu, seolah-olah mereka tidak tinggal di dunia ini illa, melainkan sa'atan minan nahar, hanya satu detik daripada waktu siang. Yata'arafuna bainahum, dan mereka saling berkenalan, kenal mengenal di antara mereka. Qad khasira alladhina kadzabu, sesungguhnya rugilah orang-orang yang mendustakan
biliqa'illah, tentang pertemuan dengan Allah, yakni di hari akhirat nanti. Rugi orang yang tak percaya adanya hari bertemu Allah Subhanahu Wa Taala. Wa ma kanu muhtadin, dan tidaklah mereka itu beroleh petunjuk. Ayat 45. Tafsirannya, pada hari kiamat nanti akan dihimpunkan makhluk kesemuanya, dan mereka tidak tinggal, seolah-olah mereka tidak tinggal dalam kubur mereka atau dalam kehidupan mereka di dunia semenjak mereka mati sehinggalah kepada hari kiamat, melainkan mereka rasakan hanya sekadar beberapa detik atau beberapa jam daripada siang yang mana mereka saling kenal mengenal di antara mereka. Jadi bila mereka timbul kiamat, berlaku kiamat, dibangkitkan manusia yang lama mati berada dalam kubur, dibangunkan mereka daripada kubur, yang telah bergelimpangan kerana peristiwa kiamat juga lah bangunkan, dan mereka bila bangun berasa tak lama duduk kat dunia ni. Kalau yang dalam kubur tu tak berasa tak lama duduk dalam kubur. Sebab tentang kerana terkejutnya dengan mahsyar Allah, perbicaraan mahkamah Allah SWT. Bahkan mereka duduk di dunia berasa lama, tapi bila dibandingkan dengan akhirat, kejap aja duduk kat dunia ni. Sama ada buat baik ke atau buat jahat, kejap aja rasanya. Dan ialah merupakan kerana kenapa mereka berasa demikian, ialah kerana kegoncangan peristiwa kiamat, ya. Kehebatan peristiwa kiamat itu, jadi merasakan mereka tak terasa lamanya duduk kat dunia, tak berasa lamanya duduk dalam kubur, kerana mereka tahu selepas ini peristiwa yang mereka akan dapati ialah, yang mereka akan lalui ialah sangat lama, sangat jauh dibandingkan dengan kehidupan alam kubur mereka, ataupun dibandingkan dengan alam kehidupan dunia mereka. Dan sesungguhnya pada hari yang musibah ini, pada hari yang dianggap mereka sebagai hari yang bencana ini, bagi orang-orang yang mendustakan ayat Allah, akan binasalah mereka. Jadi Allah akan binasakan pada hari yang getir ini orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah dan orang yang mengingkari hari kebangkitan, hari dihidupkan semula. Kat dunia ini mereka ingkari, tapi bila berlaku peristiwa itu, iaitu peristiwa mahsyar, maka mereka akan rasa mereka akan rugi, akan rasa mendapat bencana lah, ya. Kalau boleh biar tak dibangkitkan, biar jadi tanah lagi baik daripada dibangkitkan. Ini bagi orang-orang yang kafir, tak percaya pada Allah dan tak percaya pada hari kebangkitan. Okey, kemudian ayat orang macam ni, qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah, maka rugilah orang-orang yang mendustakan hari bertemu dengan Allah. Wa ma kanu muhtadin, dan mereka tidak akan mendapat petunjuk. Ayat 46, wa imma nuriyannaka, dan ada pun kami tunjukkan kepadamu ba'dal ladhi, maka apabila kami tunjukkan kepadamu sebahagian alladhi da'iduhum, yang kami janjikan kepada mereka,
Aw natawaffayannaka, ataupun kami wafatkan engkau. Fa ilaina marji'uhum, maka kepada kamilah mereka akan dikembalikan. Allah kata, bila dilihatkan peristiwa yang kami janjikan itu berlaku di kiamat, peristiwa bila Nabi telah diwafatkan, kemudian peristiwa yang mereka cabar dulu Nabi datangkan hari kiamat, maka pada ketika itu fa ilaina marji'uhum, mereka akan kembali kepada kami. Summallahu, kemudian Allah syahidun, akan menyaksikan ala ma yaf'alu, Allah akan buktikan, dedahkan apa yang telah mereka kerjakan. Tafsirannya, adapun wahai Muhammad, kami jadikan engkau menyaksikan di duniamu, menyaksikan kat dunia ketika hidupmu. Allah kata ketika kamu hidup kat dunia dulu, kami jadikan, kami tunjukkan kau dapat menyaksikan sebahagian azab mereka. Orang-orang kafir diazab, jadi Allah, Nabi diperlihatkan, sempat melihat. Ataupun kami wafatkan engkau, yakni sebelum melihat azab itu. Sebab ada Nabi akan dapat melihat sebagian umatnya yang derhaka, didatangkan bencana dan azab dari Allah SWT. Ataupun Nabi tak dapat melihat, Allah wafatkan dia, seperti hari kiamat, jadi Nabi tak dapat nak melihat peristiwa kiamat. Tapi semuanya itu, semua mereka itu akan dikembalikan kepada aku, kata Allah SWT. Sama ada belum kiamat ke, kalau kita mati pun, dalam kubur pun kembali pada Allah. Kalau dah kiamat, pada mahsyar, kita kembali pada Allah. Dan Allah Ta'ala tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi daripada amalan mereka. Bila kembali, bukan kembali begitu saja, akan ditanyakan tentang amalan mereka. Dan tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi daripada Allah SWT. Allah syahidun, Allah menyaksikan apa yang mereka kerjakan. Jadi bila kembali pada Allah, maka akan diperlihatkan, dipertanyakan balik apa-apa yang kamu kerjakan, apa yang mereka kerjakan, orang-orang musyrikin, orang-orang yang mengingkari Allah, mengingkari kiamat, apa yang mereka telah kerjakan. Okey, itu dia punya terjemahan ringkas dan tafsiran. Okey, kita sambung baca 46, 47, 48, 49. Baca. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولكل أمة رسول وإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون صدق الله العظيم. الله العظيم. Okey. Ayat 47, walikulli ummatir rasul, dan bagi setiap umat akan didatangkan rasul. Fa idza jaa rasuluhum, dan apabila datang rasul-rasul mereka, yakni dengan menerangkan Islam, qudiya bainahum bil qist, maka akan diputuskan urusan di antara mereka dengan seadil-adilnya. Wa hum la yuzlamun, dan mereka tidak akan dizalimi. Ini cerita tentang setiap umat akan didatangkan rasul. Jadi tidak ada jati hujah menyatakan bahawa
kami tak tahu, ya. Tak ada hujah nanti nak mengelak daripada hukuman Allah, ya. Kalau baik dia balas baik, kalau buruk dia balas buruk. Sebab semua umat dia datangkan Rasul, dan bila datang Rasul menerangkan, jadi tak ada hujah lagi dah. Tak ada hujah lagi untuk menolak keterangan Rasul. Bila dah datang, qudiya bainahum bil qist, maka diputuskanlah, ya. Kalau maksiat, kenapa maksiat? Rasul telah menerangkan. Kalau tak ada Rasul, ulama-ulama telah menerangkan, ya. Tapi kenapa juga kamu melakukan maksiat, menyyirik ke Allah? Maka akan dihukum dengan seadilnya. Wahum la yuzlamun, dan mereka tidak akan dizalimi. Okey, jadi tafsirannya, bagi setiap kaum atau umat, mana-mana umat pun sejak zaman Adam sampai sekarang ni, Allah utuskan Nabi, dan bila datang kepada mereka Nabi, dan begitu juga pada hari kiamat mereka dibangkitkan, dan Nabi mereka pun akan didatangkan. Jadi nak diperbicarakan depan Allah, ini umat dia, ini Nabi dia, apa kau buat dulu. Jadi diadilkan, lalu dihukumlah di antara mereka dengan adil. Dan sekali-kali mereka tidak akan dihukum, melainkan memang dengan perbuatan mereka. Kalau diiqab, memang dosa mereka. Tidaklah Allah mau iqab benda yang kita tak buat, ya. Allah tak hukum benda yang tidak kita buat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Okey, itu ayat 47, ya. Ayat 48, wa yaquluna, dan mereka berkata, mata hadzal wa'du, bilakah hari yang dijanjikan ini, in kuntum shadiqin, jika adalah kamu orang yang benar. Jadi orang musyrik kata, kau kata kiamat, bila kiamat tu? Kalau betul datangkan. Lalu Nabi kata, qullah, katakan, Allah berfirman, katakan wahai Muhammad, la amliku li nafsi, ya, tidak aku miliki untuk diriku darran, kemudaratan. Maksudnya aku tidak ada hak untuk mendatangkan kemudaratan, wala naf'an, dan tidak juga aku ada hak untuk mendatangkan kemanfaatan. Kalau ada mudarat pun aku tak boleh tepis. Kalau nak bawa manfaat pun juga aku tidak mampu, kata Nabi, illa masya Allah, melainkan apa yang Allah kehendaki. Kalau kamu cabar suruh datang kiamat, itu bukan kuasa aku. Kalau kamu cabar datang ke kiamat, yang kau kata ada hari kebangkitan, maka hari kematian, datangkan. Nabi kata aku tak ada kuasa. Semua itu hanya dengan izin Allah SWT. Likulli ummatin ajal, bagi setiap umat itu ada tempohnya, ada ajalnya. Idza jaa ajaluhum, apabila telah datang ajal mereka, tempoh yang ditentukan untuk mereka, fala yastakhiruna sa'atan, maka tidak ada tidak mereka boleh tangguhkan walaupun satu saat. Wala yastaqdimun, dan tidak boleh juga mereka mempercepatkan. Jadi Allah dah tentukan ajal, jadi akan berlaku mengikut ketetapan Allah. Kita tak ada upaya untuk mendatangkan, mencepatkan dan melambatkan, sikit pun tak ada upaya kita. Ini kata Nabi SAW. Itu ayat 47 dan ayat 48 dan ayat 49. Tafsir aja, orang-orang musyrikin
mempersendakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kata mereka, hai Muhammad, bila datang hari kebangkitan? Yang kau kata itu bila? Jika engkau dan pengikut engkau itu benar tentang dakwah engkau itu, datangkan sekarang. Bila? Maka jawab Nabi, Allah ajar Nabi, wahai Nabi, katakan buat mereka, kata Allah, hai Muhammad, bukan di tanganku sesuatu, aku tak ada kuasa. Maka oleh sebab itulah aku tidak memiliki untuk diriku untuk mendatangkan manfaat. Kalau aku nak pilih manfaat tu datang ke aku tak ada kuasa. Begitu aku tidak ada kuasa untuk menolak kemudaratan. Hatta kalau Allah nak matikan Muhammad, Nabi tak ada kuasa. Dalam perang Uhud pun Nabi luka, cedera parah. Nabi tak ada kuasa. Mendatangkan manfaat pun tak ada kuasa, menolak kemudaratan pun tidak ada kuasa, melainkan sebab itu kalau Allah menghendaki. Kalau Allah nak menghendaki, bolehlah. Macam Nabi kena kepung kan, segi logiknya tak boleh lepas. Allah dah kepung dah rumah Nabi, tapi Allah kehendaki Nabi boleh keluar daripada kepungan dalam peristiwa hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi menolak kemudaratan pun hanya dengan izin Allah, dengan kehendak Allah. Memberi manfaat pun dengan kehendak Allah SWT. Dan likulli ummatin ajal, bagi setiap umat itu ada ajal. Satu kaum itu ada pengakhirannya. Umat Nabi Adam ada pengakhirannya, Nuh ada pengakhirannya, Hud ada pengakhirannya. Begitu juga penjajah pun ada pengakhirannya. Sesuatu pemerintah pun ada pengakhirannya. Apabila telah datang janjinya, tempohnya, masa yang ditentukan, maka tiada mereka boleh menolaknya. Satu kaum habis. Umat Islam juga satu ketika dulu menjadi khalifah sampai pada kerajaan Osmaniyah di Turki. Akhirnya lenyap juga kerajaan khilafah Osmaniyah di Turki, habis. Diambil alih Kamal Atatürk sebab ajalnya telah berakhir, Allah telah tentukan. Jadi mereka tak mampu menolaknya. Maka bila datang satu itu tempohnya, maka mereka tidak mampu untuk menghadapankan sedikit pun atau mengakhirkan sedikit pun daripada qada Allah SWT. Kalau ajal kita juga umur kita, bila Allah dah tetapkan sebagian, kita nak tangguh, tangguh lagi sebulan, 2 bulan, setahun, 2, tak boleh. Ataupun kita tak larat dah, ya Allah, aku dah tak larat nak hidup kat dunia ni, mati dengan aku cepat, sekarang ni aku nak mati, pun tak boleh juga. Kecuali dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, itu ayat 48 hingga 49. Okey, boleh baca lagi ayat 50 sampai 53, habiskan muka surat tu. Siapa nak baca? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul ara'aytum in ataakum 'adzabuhu bayatan aw naharan ماذا يستعجل منه المجرمون ثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون. صدق الله العظيم. Okey, ayat 50 50 61 dan 52. Terjemahannya, Qul ara'aitum, katakan Muhammad,
ara'aitum, tidakkah kamu melihat, in atakum azabuhu, apabila didatangkan kepadamu azabnya, ini azab Allah SWT, bayatan, pada waktu malam, au naharan, ada pada waktu siang, madza yasta'jilu minhumul mujrimun, apa yang diminta segerakan daripadanya oleh orang-orang yang melakukan dosa. Jadi orang yang melakukan dosa mencabar Nabi, suruh datangkan azab, hukum. Kalau betul lah kau ni betul yang kau kata ada hari kebangkitan, hari kiamat, jadi mereka minta cepatkan. Maka kalau Allah dah datangkan azabnya, apa pendapat kamu? Kamu tidak akan melihat azab Allah SWT. Tafsirannya ialah, katakan wahai Muhammad kepada mereka, sesungguhnya telah datang kepada kamu iqab Allah siang dan malam, atau malam. Allah datang kembali kadang waktu siang, kadang waktu malam, macam tsunami, dia datang waktu tengah hari, waktu duha. Ada Allah datang waktu malam, Jadi kalau Allah datangkan azabnya waktu siang dan malam, maka inilah yang kau minta, wahai orang musyrikun, supaya turunnya azab Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah boleh datangkan waktu malam ke, waktu siang ke, dan biasanya bala Allah datang pada waktu kita leka, kita lalai, dalam ketika bermain-main datang azab, ataupun ketika kita tidur nyenyak datang azab, banjir Tuhan, di Kedah, tanpa tiba-tiba pula Kedah pula banjir, biasa Kelantan, di Kedah pula. Ini azab Allah Ta'ala. Bila-bila masa boleh Allah dah datangkan. Okey, kemudian athumma idza ma waqa'a amantum bi. Jadi athumma waqa'a, maka apabila di sana, bila telah berlaku azab Tuhan, telah datang bencana, amantum bi, adakah kamu baru nak beriman? Jadi bila tak turun, tak beriman. Bila dah turun depan mata, baru nak beriman. Al-an, baru sekarang nak beriman, kata Allah SWT. Wa qad kuntum bihi tasta'jilun, sedangkan kamu dulu meminta dipercepatkan. Dulu kamu cabar supaya dicepatkan azab Tuhan. Bila datang azab, baru nak percaya. Ini maksudnya, tafsirannya, adakah sesudah Allah turunkan azab kepada kamu, wahai orang musyrikun, baru kamu nak percaya dengan kedatangannya, baru kamu nak beriman dengan kedatangannya? Sedangkan dulu kamu minta supaya disegerakan, kamu mempersenda-sendakannya, kamu perli Rasulullah. Betul ke ada azab Tuhan? Datangkan. Betul ke ada kiamat? Datangkan. Bila datang azab, barulah nak percaya, nak beriman. Tapi tak guna dah. Saat itu tak guna dah. Sama lah seperti Fir'aun, dah nak tenggelam baru nak beriman. Tak ada guna. Begitulah umat manusia dahulu. Dah Allah tak terbalikkan bumi ke atas umat Nabi Lut, baru nak beriman. Maka begitulah orang-orang musyrikin yang mempersendakan ajaran Nabi Muhammad SAW, mereka takkan percaya pun, sehingga kalau benar-benar azab Tuhan tu datang, barulah nak beriman. Bahkan dah tu azab pun tak beriman lagi. Fir'aun dah terang-terang dia punya sihir tu, Fir'aunnya tu dikalahkan oleh tongkat
Nabi Musa yang menjadi ular, ditelan yang ular tu ke tukang sihir yang lain tu, masih tidak beriman juga. Walaupun dia kata kalau kau menang Musa aku beriman, tak beriman juga. Sebab belum mati, tak sampai mati lagi. Tapi bila dah di tengah laut merah dan nak tenggelam, baru dia kata al-an, sekarang dia aku beriman. Tapi tak guna lah. Okey, ayat berikutnya, summa qila lil ladzina zalamu, kemudian dikatakan kepada orang-orang yang zalim, zuqu, rasakan, azabal khuldi, azab yang kekal, hal yujzauna illa bima kuntum ta'malun, hal tujzauna illa bima kuntum ta'malun, tidaklah kamu dibalasi, dihukum, melainkan bima kuntum taksibun, berdasarkan apa yang kamu telah usahakan, kamu kerjakan. Tafsirannya hanyalah dikatakan nanti pada hari kiamat, bagi orang-orang yang menzalimi diri mereka dengan kufur kepada Allah Ta'ala, ya, jadi pada kiamat nanti bila dibangkitkan, akan dikatakan kepada mereka, dulu kat dunia mengkufurkan Allah, rasakan iqab, hukuman, seksa yang berkekalan selama-lamanya, dan kamu tidak akan diiqab melainkan dengan sebab apa yang kamu kerjakan dalam ketika hidup di dunia dulu. Jadi iqab Tuhan tu bukan Allah iqab saja-saja gitu je, sebab dia ialah kamu dulu derhaka, kamu kufur, kamu maksiat. Maka yang dibalas ini ialah berdasarkan apa yang kamu kerjakan, bukan Allah hukum begitu saja. Okey, ini ayat 52. Ayat 53, fayastabi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaqqa wa ma antum bimu'jizin. Wayastabi'unaka, mereka minta khabar kepadamu, bertanya kepadamu, Muhammad, ahakun hu, adakah cerita kiamat ni benda yang betul? Cerita kebangkitan semula, hidup balik selepas mati, adakah betul? Kul, katakan Muhammad, i wa rabbi. Ini sumpah, ya, i wa rabbi. Biasa kita wallahi wa billahi wa tallah. I wa rabbi sama juga maknanya, demi Tuhanku, innahu lahaqqun, maksudnya kebangkitan semula, hidup semula, dibangkit daripada kubur, dibangkitkan daripada kiamat, adalah benar-benar perkara betul, perkara benar. Wa ma antum, dan tidaklah kamu bimu'jizin, boleh menolak je. Bila Allah turunkan kiamat, Allah bangkitkan balik daripada kematian, dan siapa pun dia boleh melemahkan Allah SWT. Kita tafsir aja. Mereka minta khabar kepadamu, wahai Muhammad. Mereka bertanya, adakah benar apa yang kau janjikan kepada kami tentang kebangkitan, tentang kehidupan semula, tentang azab yang berlaku, betulkah? Mereka tanya. Lalu Allah kata, katakan Muhammad kepada mereka, benar, ya, aku bersumpah dengan Tuhanku, sesungguhnya kiamat, hari kebangkitan, hidup balik setelah masuk dalam kubur, adalah perkara yang akan berlaku, tidak diragui. Dan pada ketika itu kamu tidak boleh lari, dan kamu tidak boleh menolak pun sedikit pun daripada azab Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, jadi itu tafsir ringkas surah Yunus, ayat muka surat 214, ayat 43 hingga 52. Okey, ada pertanyaan sebelum kita beralih? Ada pertanyaan? Kalau tak ada, kita
tukar balik kepada hadis ya. Hadis berapa kita? Hadis sudah. Hadis 193 ya. Muka surat 354. Okey. Yang tak baca tu Ustaz. Mana tak baca? 190. 1